Kita buka sama-sama dengan umul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'wati ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Baik, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang mengizinkan kita pada pagi ini untuk bersama-sama, walaupun dalam mungkin sekarang kita menghadapi bencana alam di sesetengah bahagian di dalam Malaysia ni. Mudah-mudahan Allah bantu dan Allah permudahkan urusan kita semua. Ada yang pakai profil gambar saya tu nama Kufatin Amira. Memang tersilap gambar ke macam mana? Jadi saya dah nampak gambar saya, ingatkan saya terlogin 2 kali tengok nama lain ni. Baik, kalau tersilap boleh tukar lah. Kalau ada keperluan, tak apa, tak ada masalah. Baik, kita tengok kepada tafsir kita. Kita sampai kepada ayat yang ke-78. Ayat 78. Hari tu kita berhenti, kita last ayat 77. Hari ni 1 bulan 12. 1 bulan 12. 1122. 1 Januari 2022 kan. Kita sampai kepada tahun memang disebut New Year, tahun baru dalam Masihi. Tapi kalau tahun baru kita Islam dah lama dah kan. Kita tahun baru kita Muharram itu tahun Islam. Tapi tak apa, masuk pada tahun kita tahun yang baru dalam Masihi, maknanya mungkin dalam kehidupan sehari-hari kita pun kita gunakan bulan Masihi kan. Mudah-mudahan Allah membantu kita untuk kita bertambah kuat dalam beramal, kita bertambah bersungguh-sungguh dalam amalan kita. Baik, kita tengok pada ayat yang ke-78. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minhum, dan di antara mereka ummiyuna, ada golongan yang ummi, iaitu buta huruf. La ya'lamuna, mereka tidak mengetahui Alkitab. Alkitab kat sini maksudnya kitab Taurat. Illa, kecuali amaniya, kebohongan, dongengan ataupun bohong-bohong yang belaka. Wa inhum, dan mereka juga illa yadhunnun, tidak menduga kecuali apa yang disangka-sangka. Maksudnya mereka tu menduga-duga gitu kan, mereka menyangka-nyangka je. Baik, jadi ayat ni, ayat 78 ni masih lagi di bawah kisah mengenai dengan orang Yahudi kan. Keimanan orang Yahudi yang sukar untuk kita harapkan gitu. Dan ni bawah topik yang sama, maknanya keimanan orang Yahudi kan, yang kita kata kalau kita kata orang Yahudi ni ada kemungkinan untuk beriman sebagaimana orang Arab dan sebagainya, pada masa tu tidak gitu. Yahudi ni dia memang payah sikit. Yang maknanya perangai dia tu, ada perangai, ada sikap yang menyebabkan dia memang agak susah untuk mendapatkan hidayah. Dan kita dah tengok sebelum ni macam mana sikap orang Yahudi daripada ayat 75. Sebelum ni kita tengok mereka ni mendengar, mereka tahu akan kebenaran tetapi mereka tak mahu ikut. Itu satu golongan. Baik, dan kemudian golongan ni yang ayat 78 ni pula menyebut tentang dan di antara mereka ada yang buta huruf, tidak mengetahui Alkitab, iaitu Taurat, kecuali dongengan, bohong, belaka, dan mereka hanya menduga-duga. Baik, jadi ni jenis yang kedua. Tadi minggu lepas kita bincang jenis yang pertama. Golongan yang pertama ialah mereka memang mereka ni tahu tapi tak mahu. Itu golongan yang pertama. Ini bukan Yahudi je lah, kita pun ada tahu itu betul tapi saja-saja tak mau buat. Saya pernah jumpa kes macam ni. Kita terangkan dekat kita bagi tahulah kan bahawa apa yang dia buat ni adalah satu yang silap gitu kan. Surah Al-Baqarah. Kita punya tafsir dalam surah Al-Baqarah. Ada yang tanya tadi. Kita dalam surah Al-Baqarah ayat 78.
Sebab tafsir kita ni akan bersambung-sambung surah Al-Baqarah sampai habis. Surah Al-Baqarah ada ayat, ada 280 lebih kan ayat. Dia lama lagi lah nak habis Al-Baqarah. Kita baru sampai yang ke-78. Baik, kita tengok ada golongan manusia yang nak cerita ni, maknanya kita setelah kita jelaskan bahawa perbuatannya tu salah di sisi agama, dia tetap buat tak tahu. Dan tetap buat juga. Lepas tu bila kita jumpa lagi, kita bagi tahu lagi, dia kata dah tahu dah. Kan? Dah tahu dah. Jadi, lepas tu kenapa buat lagi? Malaslah nak fikir. Jadi maknanya ni memang ada golongan ni, ada jawab macam tu. Malas nak fikir. Jadi maknanya memang dah tahu tapi tak mahu. Ya. Saya nak minta aku Fatin Amira boleh tukar profil foto ke? Kod nanti masuk dalam perbincangan meeting lain ke keluar gambar saya tu. Jadi mungkin akan takut jadi salah faham tu macam mana. Atau kalau ada reason sebab yang wajar boleh maklumkan. PM je lah. Baik, kemudian kita tengok kepada maksud jenis yang kedua ni, golongan yang kedua ni adalah golongan ummi. Ummi maknanya mereka ni buta huruf. Jadi ini golongan jahil, golongan yang memang tak tahu apa-apa. Dia tak boleh membaca, dan kalau disebut ummi ni maknanya tak boleh membaca dan tidak boleh menghitung. Tak boleh, tak reti mengira. Tak reti baca, tak reti menulis, tak reti mengira. Baik, jadi ada golongan jahil di kalangan orang Yahudi yang mana mereka ni memang tak reti lah macam kita sekarang. Kalau jenis-jenis katalah orang-orang yang tak belajar, yang memang tak reti baca apa, dia dapat ilmu dari mana? Dah tentu dapat ilmu daripada cerita-cerita itu, dan daripada orang tua-tua kata apa. Bukan kata orang yang tak reti baca je dapat ilmu macam tu. Orang yang malas membaca pun sama juga. Kita ni kalau kita malas baca, kita malas datang pengajian, akhirnya kita dapat ilmu daripada cerita gitu. Maksudnya dengar nenek moyang kita cerita macam tu, kita pun percaya yang tu. Itulah dia kisahnya kan. Contoh cerita-cerita dongeng lah, kita kata dongeng-dongeng kan. Kita ada banyak kisah dongeng kan. Contohnya batu belah batu bertangkuk, si tanggang kan. Si kancil dengan sang kancil dengan buaya kan. Macam-macam kita punya kisah dongeng. Ada yang tidak ada masalah kan. Contoh cerita sang kancil dengan buaya, tak ada masalah, ceritalah kan. Sebab dia tak ada kaitan dengan agama, dia ada iktibar kan. Cerita monyet yang makan cili tu kan, itu iktibar. Tapi bila cerita tu berkaitan dengan agama, di situlah timbul masalah. Jadi dalam bab Yahudi ni, maknanya ada golongan yang memang tak pandai baca, tak pandai tulis, tak pandai mengira, dan dia tak dapat ilmu melainkan daripada apa yang diceritakan kepada dia. Jadi apa yang diceritakan kepada dia adalah kisah-kisah palsu gitu. Dan dikatakan sebagai ini kandungan kitab Taurat, tapi palsu, tak betul. Macam kita sekarang pun sebenarnya kita banyak dapat ilmu daripada apa yang kita dengar, dan ilmu daripada kitab Allah ni, dan kita jarang baca sendiri. Yelah, memang kalau nak baca sendiri kena ada ilmu basic juga. Jangan pula lepas ni tak modal datang kelas tafsir nak baca sendiri. Itu bahaya kan. Yang boleh baca sendiri tafsir ni ulama kan. Ulama sebab dia dah ada basic foundation ilmu dia. Kita ni kalau main baca sendiri tak mau datang kelas, bahaya sebab bimbang-bimbang yang jadi cikgu, jadi guru kita adalah syaitan. Dan itu memang kaedah dia. Baik, kalau kita kita membaca buku tanpa guru, maka gurunya adalah syaitan. Jadi kita kena hati-hatilah. Itu maksudnya dalam konsep adanya kelompok yang mana mereka ni bila disebut mereka menduga-duga, baik perkataan digunakan dalam ayat 78 ni, yadhunnun, zon ni maknanya sangka, sangka. Dan dalam bahasa Arab kita ada banyak level sangka. Kita ada was-was, kita ada zon, kita ada waham, dan ada yakin. Yakin tu tahap yang paling tinggi lah. Yang yakin ni maknanya tidak ada keraguan sama sekali. Kalau dhon ni dia masih lebih banyak tak ragu, 70-30 gitu. Ragunya 30 je. Kalau waham, ragu 70. Yakin 30, ragu 70. Kalau dhon ni atas pada tu, maknanya 30% je. Dia ragu, 70% lagi yakin. Tapi tetap saja dia salah lah.
Kaedah dia salah sebab kemudian bila dia mendapatkan ilmu melalui kaedah tu, maka ilmu tu banyak yang dipesongkan. Hari ni kan kita banyak anak-anak muda ataupun kadang-kadang tak berapa muda pun dia juga kan mendapatkan ilmu dari mana? Dari YouTube, dari Facebook, dari media sosial, dari Google yang tidak ada tapisan. Kita yang tapis sendiri. Bila kita tapis sendiri tu maklumlah kita ni jahil, kita ni tak ada ilmu. Jadi tapisan kita tu adalah tapisan yang kadang-kadang bermasalah. Jadi tu maknanya konsep di mana disebutkan atas ni zon ni maknanya mereka memang mendapatkan pengetahuan tentang kitab Taurat tu dengan kaedah sangkaan gitu kan, bukan dengan kaedah tepat gitu kan. Kita gini kalau dalam kehidupan kita kalau orang tanya kita ni dah belajar tafsir kan, tafsir surah Al-Baqarah, katalah orang tanya tentang ayat 1 hingga 5. Dan kita pula menjelaskan dalam keadaan kita tu dengar-dengar, kita baca kat Facebook ke, kita baca dekat YouTube ke, kita dengar-dengar gitu. Yang kita dengar-dengar, lepas tu bila kita nak jelaskan ke orang, kita sebenarnya tak boleh dikatakan sebagai tahap yakin. Dan yakin tu maknanya kita tahu dari sumber mana benda tu didapati. Jadi sebenarnya dalam hidup kita kalau kita perhatikan, banyak yang kita zon, bukan yakin. Yakin ni maknanya kita betul-betul pasti kalau ayat ni, perkataan ni siapa yang cakap, dari kitab mana, dan kalau buka balik jumpa tak, itu baru betul-betul yakin. Jadi memang jauh lah sebenarnya tahap ilmu kita dengan ulama'. Kalau ulama' ni ilmunya kita kata kebanyakan ilmunya yakin gitu. Kalau kita ni sebenarnya kebanyakan ilmu kita zon, apalagi bila kita orang tanya kita jawab rasa-rasa lah. Macam pernah belajar, seingat saya, ini contoh ayat-ayat ni, rasa macam pernah dengar, ini semua adalah bukan ilmu nama dia sebenarnya, sebab semuanya tidak yakin gitu, tidak sampai tahap yakin gitu, dan dia dekat zon gitu, sangka-sangkaan. Baik, ayat yang ke-79. Wailul lilladzina, maka kecelakaanlah bagi orang yang yaktubuna, mereka menulis Alkitab. Alkitab kat sini merujuk kepada Taurat sebab ni cerita tentang orang Yahudi. Biaidihim, dengan tangan-tangan mereka. Thumma, kemudian yaquluna, mereka berkata, hadza min indillah, ini adalah dari sisi Allah, liyashtaru bihi, untuk mereka mendapatkan keuntungan dengannya, thamanan qalila, dengan harga yang sangat rendah. Fawailun, maka celakalah, fawailun lahum, bagi mereka, maka celakalah bagi mereka, mimma, daripada apa, katabat, yang mereka tulis, aidihim, oleh tangan mereka. Wawailun, dan juga celaka, lahum, bagi mereka, mimma yaksibun, apa yang mereka kerjakan. Baik, maksudnya maka kecelakaan yang besarlah bagi orang-orang yang menulis Alkitab dengan tangan mereka sendiri. Lalu dikatakannya, ini dari Allah. Dengan maksud untuk memperoleh keuntungan yang sedikit dengan perbuatan itu. Maka kecelakaan besarlah bagi mereka akibat dari apa yang ditulis oleh tangan mereka sendiri. Dan kecelakaan besarlah bagi mereka akibat dari apa yang mereka kerjakan. Baik, jadi dalam ayat ni menyebut tentang satu lagi golongan. Golongan ni adalah golongan yang kalau kita zaman kita ni kita sebut sebagai agamawan lah, kan, agamawan. Jadi kalau di kalangan orang Yahudi dia ada rahib-rahib. Kalau kita ulama dalam agama Yahudi kita sebut sebagai rahib. Baik, jadi apa yang berlaku? Ada satu kelompok Yahudi yang lain, ni kelompok yang ketiga, jenis yang ketiga. Siapa yang tulis nota boleh tulis lah. Jenis pertama tadi tahu tapi tak mau. Jenis yang kedua ni memang tak tahu, jahil. Jenis yang ketiga ni lebih dahsyat daripada yang pertama tadi. Pertama sekadar tak mau, tapi yang ketiga ni mengubah. Jadi dia tahu tapi dia pergi ubah isi kandungan. Jadi apa dia makna keseluruhan ayat ni? Dia sebut tentang, kita ambil part by part.
Yang pertama, fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Sampai situ kita kata maka kecelakaan yang besarlah bagi orang-orang yang menulis Alkitab dengan tangan mereka sendiri lalu mereka mengatakan ini adalah dari Allah. Baik, jadi ada segolongan ni nak menjelaskan bahawa ada satu golongan Yahudi kan yang menulis kitab. Maksudnya gini, kitab macam kita lah, Quran kan dah ada kan. Tapi kemudian kita pergi buat yang lain dan mengatakan ini Quran. Dia gitu. Kita pergi susun ayat, maknanya macam kita menulis. Dan cuma ini kan sebab bahasa Arab jadi kita tak pandai. Mungkin ada orang yang pandai bahasa Arab, dia tulis. Dia buatlah, dia reka, dia karang sendiri, ikut apa yang dia nak. Dan lepas tu dia kata ini adalah dari Allah. Baik, jadi untuk pengetahuan kita bahawa dalam agama Yahudi, kitab yang datang daripada Allah adalah kitab Taurat. Tetapi kitab yang mereka pegang sekarang itu namanya adalah kitab Talmud. Kitab Talmud ni lah yang dia tulis. Dia tulis sendiri dengan tangan dia. Sama juga dengan agama Kristian. Kitab Injil yang sebenar-benarnya hanya satu jilid. Kenapa Injil sekarang ada banyak edition? Ada Injil Matthew, ada Injil apa? Saya tak ingat dah nama Injil. Paul, kod bahasa Melayu saya tak ingat ni. Paul kod Melayu. Kalau Indonesia sebut Paulus kan. Itu contoh-contoh. Kenapa jadi ada banyak Injil? Sebab sebenarnya Injil tu telah ditulis semula oleh tangan manusia. Jadi bila dikatakan ini edisi Matthew. Kenapa Matthew? Sebab yang tulis nama Matthew. Jadi dia bukan Injil yang asal daripada Allah. Tapi mereka katakan ini adalah dari Allah. Ini dia dari Tuhan mereka. Kan? Kemudian sama juga kan, Matthew kenapa Injil Paulus tu kenapa nama dia Paulus? Sebab yang tulis nama dia Paulus. Dan jadi kenapa jadi ada Injil ni? Sebab Paulus tu tulis semula. Jadi dalam kitab Taurat pun sama. Al-Quran sahaja yang Allah jaga. Kan? Allah dah janji inna nahnu nazzalna dhikra inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Dan sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami akan menjaganya sehingga kiamat. Jadi Quran saja yang Allah janji bahawa dia tidak akan boleh ditulis semula. Tak ada siapa pun boleh untuk mencatat ataupun menukilkan yang baru gitu kan, hasil karya baru dan mengatakan ini Quran. Itu Allah janji Allah akan jaga Quran ni sampai kiamat. Tak ada siapa mampu buat. Orang nak buat satu surah pun terbatal sebab bahasa dia tak cantik macam Quran. Sebaliknya kitab Injil ni ada ni. Sekarang ni siapa dia kitab Taurat ni dalam agama Yahudi? Siapa dia yang ubah kitab Taurat? Siapa dia yang menulis kitab Taurat ni semula? Dan kemudian muncul Talmud dan Talmud ni pula yang dipegang lebih daripada kitab Taurat. Maknanya masyarakat Yahudi lebih follow kitab Talmud berbanding dengan kitab Taurat. Baik, kenapa sampai jadi macam tu? Dan golongan ni golongan mana sebenarnya? Baik, golongan ni adalah golongan rahib-rahib dia. Ini yang kalau dalam Islam kita sebut sebagai ulama su'. Ulama su' ni yang macam mana? Yang dengan ilmunya dia menyesatkan manusia. Jadi rahib ini kan termasuk golongan yang dipercayai oleh umat Yahudi. Jadi orang Yahudi dia percaya dan dia dengar kata rahib dia. Dan ibaratnya kalau kita sekarang memang kita kena follow lah ulama'. Kalau bukan ulama' kita nak follow siapa? Takkan kita nak follow artis kan? Apa dia fatwa yang artis boleh keluarkan, yang boleh kita pegang untuk selamatkan akhirat kita. Dan dah tentu kita kena follow ulama'. Jadi yang jadi jenayahnya apabila ulama' ini memanfaatkan kepercayaan umat kepada dia. Sehingga akhirnya dia menyesatkan manusia dengan kepercayaan umat kepada dia. Kemudian ada juga yang menggunakan ilmu Allah ni, agama ini untuk kepentingan diri dia sendiri. Jadi di kalangan rahib Yahudi ni, dalam part yang pertama kita tengok, yang pertama mereka menulis semula kitab Taurat dan kemudian mengatakan hadza min indillah. Ini kitab Allah dia kata. Dan orang jahil mana reti. Dan dia tahunya okeylah, rahib kita kata ni kitab Allah lah, dia pun terima. Baik, kemudian dijelaskan dalam part yang seterusnya, liyashtaru bihi thamanan qalila. Untuk mereka membeli dengannya, kan, menjual dengan harga yang sangat murah. Jadi maknanya apa?
ayat-ayat Allah kan dalam kitab Taurat itu yang nilainya sangat tinggi, kemudian dijual. Maksudnya dijual tu bukannya jual kitab Taurat dapat duit tak. Maksudnya dia tulis semula dan kemudian dia jual kepada orang ramai dan dengan mengatakan ini adalah kalam Allah dan ini adalah daripada sisi Allah, dan Allah nak bagi tahu bahawa perbuatan ini adalah bersamaan dengan kamu itu sedang menjual sesuatu yang sangat bernilai dengan harga yang sangat murah. Apa dia yang sangat bernilai? Kitab Allah. Kalau kita sekarang misalnya Quran, Quran yang ada dalam dada kita adalah satu yang sangat mahal dan tidak akan dapat dibeli dengan nilai apa pun. Bayarlah dengan emas segunung sekalipun, Quran yang ada dalam dada itu lebih berharga daripada itu. Kenapa? Sebab emas segunung takkan dapat selamatkan kita di akhirat. Emas segunung takkan dapat menjauhkan kita daripada api neraka. Emas segunung takkan dapat bagi syafaat kepada kita di padang mahsyar. Emas segunung takkan memahkotakan mak bapak kita di padang mahsyar. Emas segunung takkan dapat membuatkan kita berada di martabat yang tinggi dalam syurga Allah. Tapi ayat Quran yang ada dalam dada boleh buat semua tu. Quran yang ada dalam dada itu menerangkan kubur kita. Dan Quran yang ada dalam dada membuatkan kita mudah dan cepat untuk beratur di padang mahsyar. Dan Quran yang ada dalam dada kita boleh buat kita jauh daripada neraka. Quran yang ada dalam dada kita itu boleh memberikan mahkota kepada kedua orang tua kita. Jadi berapa harga Quran tu? Berapa harga Quran dalam dada kita? Tapi ada yang jual dengan harga yang murah. Yang macam mana dia buat? Quran yang ada dalam dada dia membuatkan dia mendapatkan status Al-Hafiz. Bila dah jadi status Al-Hafiz, naik saham. Saham apa tu? Saham lah orang perempuan suka. Kemudian akhirnya dia main perempuan. Misalnya, ini bukan semua tapi memang ada. Yang ni kita tak panggil Al-Hafiz sebenarnya. Dia Al-Hapus. Hapus semua ada dalam dada dia. Dan kemudian dengan itu juga dia pun baca Quran dengan suara yang sedap untuk dapatkan duit. Duit tu berapa nilai dia? Duit tu tak boleh beli pun lampu kat dalam kubur kita. Kubur kita gelap gulita. Lampunya hanyalah Al-Quran. Tiba-tiba kita katalah sekali baca, bukan maknanya lepas ni tak payah bagi duit kat korek-korek duk baca Quran tu, tak. Ini dari sudut kita yang mendengar, kita adab kita lah. Dan untuk kita menghargai dia, kita bagilah duit. Tapi dia sendiri tidak boleh meniatkan dan baca Quran ni sebab nak duit. Itu antara dia dengan Allah. Dan biarlah urusan dia dengan Allah. Baik. Jadi maknanya kita kata sekarang ni keadaannya adalah ketika mana dan dia memanfaatkan dan agama ini untuk kepentingan diri dia. Dan termasuk dalam bab ni mendapatkan duit. Dapat duit ni. Bila tulis kitab ni kemudian orang percaya kan, kata kitab ni dari Allah, kemudian dia jual kitab-kitab tu dan kemudian dia dapatkan duit, dan duit itu akan musnah dan kita tinggalkan setelah kita mati. Dan kita mati, kita tinggalkan semua harta tu. Ke akhirat kita terkapai-kapai. Jadi itu yang dikatakan harga murah gitu. Sebenarnya kitab Allah itu boleh menyelamatkan kita di akhirat. Tiba-tiba kita menggadaikan semua prinsip-prinsip agama tu untuk mendapatkan harta kekayaan kat dunia, untuk mendapatkan pangkat dan harta, takhta dan wanita. Kita nak dapatkan semua tu kat dunia, maka hilanglah nilai keistimewaan Al-Quran ataupun Al-Kitab yang tidak ada tolok bandingnya. Dia adalah satu nilai yang sangat tinggi, nilai yang sangat besar sebenarnya, yang patut kita kata kita tak jual lah. Tak jual ni makna kata kita tidak memanfaatkan kalamullah untuk mendapatkan keuntungan dunia. Jadi ini yang kadang-kadang silap dalil ni, orang yang mendengar pula yang jadi buat dalil dia gini. Adab dia gini. Orang yang memegang kalamullah itu tidak boleh meniatkan bahawa kalamullah yang dia ada dalam dada dia dan fikiran dia nak gunakan untuk dapatkan dunia, harta, takhta dan wanita. Dia tak boleh niat macam tu. Sebab itu akan membuatkan di akhirat nanti dia menderita. Di akhirat nanti dia akan menyesal yang amat sangat. Baik, ada pun kita pula yang mendengar, sebagai adabnya adalah kita menghargai orang yang menyampaikan ilmu. Kita menghargai orang yang memiliki Quran dalam dada dia. Kita hargai dia dengan kita memberikan sedikit sagu hati. Dan kita memberikan pemberian kepada dia. Jadi itu adab masing-masing. Adapun kita nak kata, kalau kita bagi nanti dia tak ikhlas. Dah, itu soal hati dia dengan Allah.
Kalau dia tak ikhlas, dia rugi. Setakat nak dapat berapa ringgit tu kan. Lepas tu dia kemudiannya menjual ayat-ayat Allah yang ada dalam dada dia. Ada orang yang memang masuk kursus untuk baca Quran bagi sedap kan. Tapi kalau tujuannya adalah untuk dapat kerja, jadi baca Quran sedap tu supaya dapat kerja, jadi dapat kerja-kerja, dapat kerja lah, cari duit ya. Maknanya dia telah pun merugikan diri dia sendiri, dan yang mana di akhirat nanti tidak ada jaminan untuk Quran itu menjaga dia. Ini dia yang berlaku kepada orang Yahudi. Jadi Allah cerita supaya kita ambil iktibar. Cuma saya tadi direct kepada iktibarnya. Sebab kalau cerita orang Yahudi, kita ni duk kata, tu Yahudi bukan kita. Tak. Sama kesnya. Orang Yahudi ada yang melakukan benda tu, maknanya dia jual, dan Allah bagi istilah menjual dengan harga yang murah. Harga yang murah ni maknanya hanya untuk mendapatkan dunia. Dunia ni murah. Dunia ni kita aja rasa pergi kedai mahalnya. Tak, tu mahal bagi kita. Kan? Cuba kalau kita imagine dalam dunia ini, ada orang dia ada emas satu gudang. Lepas tu kita lah kalau nak beli barang yang kita sangka mahal tu, kita memang rasa mahal sebab kita kena keluarkan mungkin 3/4 daripada duit yang ada dalam poket kita. Tapi bagi orang yang ada emas satu gudang, untuk beli barang yang kita anggap mahal tu, dia hanya perlu keluarkan satu uncang je daripada satu gudang dia. Bagi dia satu uncang, tak efek apa pun, tak luak pun harta dia. Jadi kemudian tu yang ada satu gudang. Ada lagi orang lain yang lebih banyak lagi harta dia. Jadi maksudnya nak kata, sikit lah. Sebanyak-banyak mana pun harta dalam dunia ni, sikit je. Dan sebanyak-banyak harta dalam dunia ni tak pernah keluar daripada bumi. Dan maksudnya gini, ni katalah bumi kan. Ni bumi. Harta sebanyak-banyak yang ada tu semua ada dalam atas permukaan bumi kan. Tak pernah tiba-tiba terbonjol bumi kat sini sebab apa tu? Emas. Emas terbonjol. Banyak sangat. Ya. Tak ada kan. Maksudnya sikit je lah. Setakat permukaan bumi kan. Kalau ada pun dalam dasar laut sikit-sikit kan. Dia tak terkeluar pun daripada bumi. Jadi tak banyak mana pun dibandingkan harta ataupun kita kata kekayaan Allah SWT. Kekayaan Allah SWT keluar daripada bumi, jauh kan, alam semesta. Kalau kita boleh imagine lah gambaran tu, kita tak adalah sampai ke bulak sangat tengok duit sikit-sikit tu. Tengok duit bukan sikit-sikit lah, 1 juta pun kita rasa alah 1 juta je. Walaupun kita ni tak kaya pun, kita tak pernah pun pegang duit 1 juta, tapi kita tak rasa dia tu ada nilai berbanding akhirat kita. Apalagi kalau sampai untuk dapat gaji, katalah kita nak dapat gaji 1,000 tapi kita kena tinggalkan solat. Kan? Biasanya yang jenis kerja-kerja yang jenis dia tak bagi solat, dia tak bagi tutup aurat ni kerja-kerja kuli je. Kerja-kerja gaji rendah je. Kan? Kalau dia bos, dia lah buat keputusan. Dia tak perlu ada di bawah taklukan orang. Kalau sampai kita kata nak dapatkan gaji cuma 1,000 kan, ataupun kita kata 3,000 lah. Cuma 3,000 berbanding dengan kita gadaikan agama kita. Agama kita tu apa? Tak solat, tak tutup aurat. Kan? Dan untuk dapatkan gaji 3,000, mati nanti kita menyesal. Lepas mati kita menyesal. Sebab apa? Sebab gaji 3,000 sebulan tu dikumpul seumur hidup kita tu sampai berapa ratus ribu kan, ke juta ke, takkan dapat membeli walaupun cahaya lampu dalam kubur. Baru dalam kubur je, belum cerita kat padang mahsyar. Nak beli payung tu, payung kat padang mahsyar yang boleh melindungi kita daripada panas terik matahari di padang mahsyar pun tak boleh beli. Tak ada, sebab dia harga payung tu Nabi SAW dah bagi tahu ada harga dia. Dan siapa nak beli payung kat padang mahsyar kena beli kat dunia. Sebab dia bukan macam pergi haji umrah, orang jual payung tepi-tepi jalan. Tak ada. Kat padang mahsyar tak gitu. Payung nak pakai kat padang mahsyar tu, supaya tak panas kat padang mahsyar tu kena beli masa kat dunia. Beli pakai apa? Beli pakai amal. Dan amal tu adalah amal-amal tertentu. Duit langsung tak boleh beli dia. Adalah emas bergunung-gunung sekalipun, kan, 2-3 gunung sekalipun tak boleh beli sama sekali payung yang akan kita perlukan di padang mahsyar nanti. Apa dia payung yang harga payung tu apa? Antaranya ada yang Nabi SAW sebut dalam hadis, sab'ah yadhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang akan mendapatkan naungan di pada mahsyar nanti di akhirat pada hari yang tidak ada naungan selain daripada naungan Allah. Naungan tu lah payung tu. Kan? Jadi siapa dia? Antaranya imamun adil, seorang pemimpin yang adil.
Dan kemudian yang keduanya syabun nasya'a fi ibadatillah, seorang pemuda yang membesar dewasa dalam ibadah kepada Allah. Bagi yang dah tak berapa nak muda, terlepas dah lah. Cuba ingat balik zaman muda kita dulu macam mana. Kalau dalam zaman muda kita habiskan dengan enjoy, maka bertaubatlah sekarang. Taubat dengan sesungguhnya, kita dah tak boleh balik semula muda. Dan kaedah taubatnya, yang paling penting, jangan biarkan anak-anak kita, generasi selepas kita dan mengulangi kesilapan kita masa muda-muda dulu. Kan muda hanya sekali, kita enjoy kan. Itu dia punya slogan. Baik, kemudian apa lagi? Ada lagi yang ni kita mungkin boleh buat. Adanya dua saudara yang saling bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Maksudnya kita berkawan dengan dia tidak ada kepentingan dunia sama sekali, tapi semata-mata kerana Allah SWT. Dan maksudnya kita tak berkawan dengan dia sebab dia ada pangkat. Kita tak kawan sebab dia kaya, kita tak kawan sebab dia cantik, kita tak kawan sebab dia baik semata-mata. Tapi kita berkawan kerana kita nak bersama-sama menuju jalan Allah. Ini indahnya persahabatan dalam dakwah. Sebab tu bila kita aktif dalam aktiviti dakwah ni, kita akan ada sahabat-sahabat sejalan yang akan sama-sama susah dan senang dengan kita, dan setiap kali kita berjumpa dengan dia adalah untuk melaksanakan agenda dakwah. Ini jenis kawan-kawan yang boleh membantu kita sama-sama mendapatkan payung di akhirat. Jadi jangan anggap kawan-kawan kita ni macam semata-mata kawan biasa. Tak. Kawan-kawan kita ni adalah kawan sampai akhirat. Sama ada di akhirat nanti kita akan jadi sahabat baik dengan dia, yang dia akan cari kita, kita akan cari dia di syurga, atau kita akan jadi musuh ketat. Bergantung kepada kaedah kita berkawan masa kat dunia. Kalau kita berkawan masa kat dunia, kita berkawan dengan dia, memang setiap kali jumpa buat maksiat, buat dosa. Berempat ke, pergi shopping membazir ke, pergi buka aurat ke sama-sama kan, berpakat-pakat sama-sama buka aurat ni ada ni kan, ada anak-anak muda kadang-kadang sama-sama budak sekolah agama, pasti boleh jumpa geng dia tu kat luar, sama-sama buang tudung kan, cabut terus tudung. Maknanya berkawan untuk tujuan dunia. Ini nanti di akhirat dia akan jadi musuh ketat. Sebab apa? Sebab saling mendakwa kan, A menyalahkan B, B menyalahkan A kan, akhirnya jadi musuh ketat. Itu antaranya. Kita tak cerita semualah, tu bukan topik kita. Cuma tu nak kata antara macam mana kita boleh beli payung di akhirat. Jadi sebab itulah Allah kata kalau kamu sampai jual kalamullah, sampai jual kitab Allah, apa maksudnya ialah menggadaikan agama kamu untuk mendapatkan dunia, itu sama dengan kamu jual benda yang mahal tapi dapat duit sikit je. Harga murah je kamu dapat. Sebab dunia ni sangat murah. Nabi SAW kata, kalaulah dunia ini ada nilainya di sisi Allah walau sekadar sebelah sayap nyamuk, nescaya Allah tidak akan memberi makan kepada orang kafir. Maksudnya apa? Maksudnya kalaulah dunia ini ada nilai sekadar sebelah sayap nyamuk, maknanya sayap nyamuk ni bukan kata sebelah, ada 100 sayap nyamuk pun, jual kat mana pun tak ada siapa nak beli, pandang pun tidak, orang tak teringin langsung, tak ada nilai pun. Jadi kalau nak kata kalau dunia ni ada nilai walaupun sekedar sebelah sayap nyamuk, maksudnya ada sikit lah, adalah bendanya gitu, walaupun kalau jual berapa pun orang tak nak, tapi adalah nilai walau sedikit sebelah sayap nyamuk tu, maka Allah takkan bagi makan ke orang kafir. Maksudnya dunia ni tak ada nilai sama sekali, sebab tu orang kafir boleh hidup kaya. Dia gini lah analogi dia kalau kita nak faham. Kita kan, misal kata kita lah, kita ni ada harta yang paling kita sayang ialah rumah banglo yang kita duduk. Rumah banglo ni memang yang paling kita sayang. Agak-agak rumah banglo yang paling kita sayang ni, kalau kita nak wasiat, kita nak bagi kat siapa? Kita akan bagi kepada orang yang paling kita sayang, atau kita akan bagi kepada musuh yang paling kita benci? Dan tentu kita akan bagi barang yang paling kita sayang kepada orang yang paling kita sayang. Tapi kalau kita misalnya ada sampah kat dapur rumah kita tu, sampah tu tiap-tiap hari memang kita buang pun. Dan sampah ni kita, kalau kata ada sesiapa nak ambil sampah tu, kita kisah tak? Tak kisah kan? Apalagi yang ambil yang dapat sampah kita tu orang yang paling kita tak suka, ataupun orang tu tak suka kita, dan maknanya kita tu tak ada hubungan yang baik dengan dia, tiba-tiba dia dapat sampah kita yang makin happy. Sebab apa? Sebab sampah tak ada nilai. Jadi dunia ni umpama sampah. Kenapa orang kafir dapat? Sebab dia sampah. Allah bagi kepada orang yang ingkar pada Allah sekalipun, orang yang derhaka pada Allah sekalipun, Allah bagi.
Sebab sampah nak buat apa kan? Sampah ni tak ada harga. Tiba-tiba kita ni yang Allah bagi rumah banglo tadi tu, kita minta sampah. Tu tak berapa cerdik tu. Setiap kali doa, ya Allah bagilah aku sampah, bagilah aku sampah. Itulah perumpamaan bagi doa yang duk minta kaya, minta harta, nak minta, memang kita sebut murah rezeki, tapi yang dalam kepala kita, maksud kita duit gitu. Ini bila dalam suasana banjir ni kan, jangan sampai dalam bencana ini kita merasakan bahawa kita kehilangan banyak benda. Kan ingat, kita bukan hilang. Kita tak kehilangan apa-apa pun sebenarnya. Tapi kita hanya kembali kepada asal. Siapa yang sejak lahir dah ada rumah? Rumah sendiri. Ada kan? Rumah mak ayah kan duduk kan? Siapa yang sejak lahir dah ada baju yang dipakai? Tak juga. Semua lahir tanpa surat benang pun. Siapa yang sejak lahir dah ada kereta? Lagilah tak ada kan. Kereta umur berapa baru dapat bawa sendiri? Bawa bukan kereta sendiri pun lagi. Kan? Siapa yang sejak lahir keluar-keluar pada perut mak dah bawa pizza kat tangan? Makanan. Tak juga kan. Kita tak makan apa pun sejak lahir kecuali susu ibu kita. Itu pun dengan ihsan ibu kita bagi susu kat kita. Kan? Jadi itu maknanya kita lahir tanpa apa-apa. Jadi tiba-tiba Allah bagi kita harta, anak pinak dan sebagainya. Dan kemudian sampai satu masa Allah tarik semua tu, bukan kita hilang. Kita tak kehilangan apa-apa. Kita hanya kembali kepada asal. Itu pun tak asal sepenuhnya. Sebab kita masih ada pakaian kita. Kan? Jadi kalau itu perasaan kita, insya-Allah kita tenang. Tak ada apa-apa masalah tentang kehilangan sesuatu dalam dunia ni. Sebab dunia tidak ada nilai sama sekali. Yang kita nampak kereta-kereta hanyut kan, banjir kan, kereta hanyut kan, sofa semua hancur kan, ada macam-macam lah kita kata harta benda yang musnah. Dan itu semua adalah sampah-sampah yang diketepikan setelah digunakan oleh manusia. Jadi sampah. Tak ada apalah kalau sampah hilang. Tak ada siapa sedih kalau sampah depan rumah ada tiba-tiba hilang. Kita letak sampah kat depan pagar kita, seminit tiba-tiba tengok hilang sampah. Ada tak menangis-nangis sedih? Ada tak rasa stres, ya Allah sampah aku hilang? Tak ada. Kalau kita merasakan dunia ni sampah, kita tak risau macam tu. Tapi masalahnya kita merasakan dunia ni sangat berharga untuk kita. Sehingga kita jadi sangat sedih dengan kehilangannya. Okay. Baik, dan kemudian kita tengok balik ayat ni. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksibun. Maka Allah kata celakalah ke atas mereka dengan apa yang tangan mereka tulis. Dan itu kitab tadi, kitab Taurat tadi yang ditulis semula oleh rahib-rahib ni. Dan juga celakalah bagi mereka atas apa yang mereka usahakan. Usahakan ni maknanya nak tulis kitab baru ni usaha gigih. Usaha gigih, bukan senang gitu. Jadi Allah kata celaka. Celaka apa yang mereka lakukan, apa yang mereka usahakan, apa yang mereka tuliskan. Baik, di sini kita fahami ayat 79 ini menyebutkan tentang satu golongan yang berilmu tetapi kemudian ilmunya tidak memberi manfaat kepada dirinya, melainkan ilmu itu menjauhkan dia daripada Allah SWT. Jadi kita mohon perlindungan Allah SWT daripada menjadikan kita termasuk dalam golongan tersebut. Jadi kat sini kita nak kongsi doa yang berkaitan dengan ilmu ni supaya kita tak termasuk dalam golongan Yahudi seumpama rahib Yahudi yang ada ilmu tetapi kemudian menggunakan ilmu untuk kepentingan dirinya. Ilmu itu tidak menjadi manfaat kepada dia. Jadi kita minta kepada Allah supaya Allah bagi kepada kita ilmu yang manfaat. Kita tengok doanya. Dan saya dah share screen tu. Allahumma inni. Ya Allah. Allahumma inni kita baca dulu. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Hadis riwayat Ahmad. Baik, ini doa yang Nabi SAW ajarkan. Baik, tengok tulisan Rumi dia. Allahumma, tak ada masalah. Inni, tu pakai alif Inni. Ni yang kedua tu agak panjang. Saya tak letak dua alif, dua I. Inni as'aluka. Itu saya ubah kejap. Kejap. Tak apalah, kita baca dulu. Ini ni kita panjangkan, saya tulis lah. Saya betulkan supaya tak confuse.
Inni Allahumma inni, dia panjang sikit, I dia ada dua. As'aluka, ni jangan baca asaluka. Asaluka dia hilang alif pula. Saya tak tahu nak letakkan tanda apa untuk menunjukkan dia berpisah. As'a sebab kalau letak inverted comma dia jadi ain. Kita bukan ain, dia alif. As'aluka, tandalah masing-masing cara macam mana. As'aluka ilman, ilmu nafi'an, yang bermanfaat. Wa rizqan, rizqan tayyiban. T tu bukan ta tayyiban, dia ta. Ta maknanya dia tebal, tebal sikit, tebal. Tayyiban. Wa amalan mutaqabbala. Ni kalau kita berhenti kita akan baca mutaqabbala. Kalau ikut baris dia yang sebenarnya mutaqabbalan. Tapi bahasa Arab kan kalau tanwin di hujung ayat kita akan berhentikan jadi mutaqabbala. Baik, jadi bukan mutaqabbala, mutaqab. Ini sepatutnya O lah lebih tepat. Kod Melayu kita selalu pakai A, mutaqabbala. Baik, tengok balik ayatnya, makna satu persatu. Allahumma, maknanya ya Allah. Inni, sesungguhnya aku, as'aluka, memohon kepada engkau, ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat. Rizqan tayyiban, dan juga rezeki yang baik. Kalau tengok rezeki yang baik ni maknanya kita minta rezeki tayyib. Tayyib ni maknanya baik tu termasuklah halal. Bila kata halal belum tentu lagi tayyiban. Halalan tayyiban. Tapi kalau tayyiban tu tentu halal. Jadi maknanya kita kata rezeki kita tu kita minta rezeki yang baik dari sisi Allah. Di sisi Allah tu dia baik itu. Kalau baik di sisi Allah maknanya dia halal, dia dia manfaat, dia menambahkan ibadah kita, dia menjadikan kita orang yang semakin soleh gitu. Sebab ada orang makin kaya makin tamak, makin kaya makin sombong. Itu maknanya rezeki dia tak baik untuk dia. Baik, dan kemudian amalan wa amalan mutaqabbalan, dan juga amalan-amalan yang diterima. Jadi ini sekaligus di sini kita minta supaya Allah selalu jaga niat kita. Sebab amalan hanya akan diterima kalau niat betul. Kalau niat salah, Allah tak terima amalan kita. Baik, doa ni juga dibaca bila nak minum air zam-zam. Kalau nak minum air zam-zam boleh baca doa ni. Nak minum air zam-zam ada dua doa kita boleh baca. Sambung dua-dua pun boleh. Ini satu, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Dan satu lagi kita dah pernah bincang sebelum ni, kita dah pernah sebut sebelum ni, yang Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa sadad, Allahumma hdini wa saddidni. Kita minta ketepatan. Itu saya pernah sebut sebelum ni, doa tu untuk memanah. Tapi dibaca, Imam Syafi'i baca masa minum air zam-zam, dan kita boleh baca untuk mohon Allah bagi kita hidayah dan ketepatan dalam membuat keputusan. Dan itu doa kita hari ni berdasarkan kepada tafsir supaya kita tak menjadi termasuk dalam golongan yang disebutkan dalam ni, golongan rahib-rahib Yahudi ni yang ada ilmu tapi ternyata ilmu itu menghancurkan dia. Ilmu itu tidak memberikan manfaat pun kepada dia. Na'udzubillah min dzalik. Baik, tengok pada ayat yang ke-80. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Dan mereka berkata, lan tamassana an-nar, sekali-kali api tidak akan menyentuh kami, illa kecuali ayyaman ma'dudah, beberapa hari yang tertentu. Qul, katakanlah kepada mereka, ittakhadtum indallah, sudahkah kamu menerima janji dari Allah? Ahdan tu janji. Ittakhadtum indallah, sudahkah kalian menerima dari Allah ahdan, janji. Falan, maka tidak sekali-kali yukhlifallahu ahdah, Allah tu tidak akan sekali-kali memungkiri janjinya. Am taquluna 'ala Allah, ataukah kamu hanya mengatakan terhadap Allah ma la ta'lamun, apa yang tidak kamu ketahui. Makna keseluruhan ayat,
Dan mereka berkata, kami sekali-kali tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali selama beberapa hari sahaja. Katakanlah, sudahkah kamu menerima janji dari Allah sehingga Allah tidak akan memungkiri janjinya? Ataukah kamu hanya mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui? Baik, ayat yang ke-80 nak cerita tentang adanya golongan Yahudi ni yang bila dia tahu tentang isi kandungan Quran, dia mengatakan apa? Dia kata api neraka tak akan sentuh kami kecuali sekejap je. Maksudnya gini, dia anggap gini, kalau kami derhaka kepada Allah selama 40 hari, kan peristiwa sembah anak lembu tu kan 40 hari kan, 40 hari 40 malam. Baik, jadi dia kata, kalau dah kami derhaka pada Allah 40 hari, maka kami akan masuk neraka 40 hari je. Dia buat kiraan sendiri. Kita kena ingat kiraan Allah, kiraan akhirat tidak sama dengan kita. Kalau kita kira sama, kita kira sama lagi teruk lah kan. Katalah kita nak kira seumur hidup kita solat fardu berapa minit. Katalah kita ambil satu waktu kita solat 10 minit lah paling lama 10 minit. Kemudian sehari 5 waktu, maknanya 50 minit. Okey, kita tambah sikit lah, senang kira 1 jam. Sehari 1 jam kita solat fardu. Dan setahun maknanya sehari 1 jam, maknanya setahun duk ada 364 hari kalau ikut bulan Qamariyah kan. 360 hari. Baik, 360 jam. Kita hidup dalam usia baligh ni katalah start daripada awal baligh sampailah kita meninggal katalah 60 tahun. Jadi 60 kali dengan 360 jam kan. Kira sikit. 360 jam kali dengan 60 tahun kita hidup selama kita baligh. Kita dah ada 21,600 hari. 21,600 jam kan. 21,600 jam kan. Kalau kita nak kita kata 21,600 jam, itu kalau kira hari dia akan jadi sehari kan 24 jam kan. Kalau kita kira hari maknanya full hari 24 jam kali dengan 900 hari. Siapa pening tak apa. Ni matematik. Pagi-pagi ni mengira matematik. Jadi saya ingat kalau orang berniaga ni, mungkin ramai yang berniaga sini Chinese Muslim. Chinese ni biasanya pandai matematik 900 tahun lah. 900 bulan. 900 bulan kita solat yang fardu sahaja. 900 bulan kalau kita bahagi dengan 12 bulan sekitar 75 tahun. Kan? 75 tahun. Macam banyak ni. Ya. Tak apalah kita letak. Kalau kita katalah dia sepatutnya bukan 75. 75 dah lebih daripada yang sepatutnya. Baik, kita letaklah katakanlah kalau sehari maknanya 10 jam. 10 jam maknanya 10 jam tadi berapa jam? 1 jam. 1 jam sehari maknanya 24 bulan. 24 bukan dah confused dah. Baik. Sehari 1 jam maknanya 24 hari baru kita dapat bersamaan dengan 24 jam punya solat. Sehari punya solat. 24 hari baru kita dapat. Jadi maknanya kalau setahun 360 hari, kita ada 15 hari je setahun kita solat. 15 hari lah kali 24 jam. Setahun 15 hari. Kalau itulah waktu kita solat dan kita nak hitung kita punya amal ni, maknanya kita punya balasan di akhirat nanti adalah bersamaan dengan jumlah amalan kita, maka kita hanya akan dapat kita punya ganjaran pahala ataupun kita punya ganjaran kebaikan daripada solat yang kita buat kat dunia tidak lebih daripada 50 tahun duduk dalam syurga. Selebihnya duduk mana? Kan susah tu.
Jadi bila Yahudi bilang macam tu, dia bilang, okay, kami ingkar pada Allah, kami sembah anak lembu tu 40 hari, maka ke akhirat pun kami akan duduk dalam neraka 40 hari je. Ada, dia bukan gitu. Matematik Allah tak sama dengan matematik kita. Baik, tapi ini dakwaan mereka. Dan kemudian Allah kata kepada mereka ni, sudahkah kamu mengambil janji kepada Allah? Janji Allah maknanya Allah tu menjanjikan kepada mereka tentang janji tentang azab dan juga nikmat di akhirat nanti. Baik, jadi maknanya kita kata ayat ni, kalimah ni walaupun kalimahnya tanya kan, soalan kan, katakan pada mereka, sudahkah kamu mengambil janji daripada Allah? Tapi sebenarnya ayat ni nak bagi tahu penyangkalan ataupun bangkangan terhadap fakta orang Yahudi yang kata kami hanya akan disentuh oleh api neraka sekejap saja, 40 hari saja. Maka ayat ni bagi tahu Allah tu janji azab dan nikmat. Jadi sekarang ni kamu dah pegang ke dengan janji Allah? Adakah kamu dah berpegang dengan janji Allah mengenai dengan azab dan nikmat tu? Allah tu takkan mungkir janji. Jadi Allah bila janji nak balas kepada kita kebaikan dengan berapa ganjaran dia, keburukan dengan apa dia punya azab dia, semua tu Allah takkan mungkir janji. Kamu tak payah nak reka sendiri istilahnya kan. Nak reka sendiri apa dia kamu punya azab, apa dia kamu punya nikmat. Tak ada. Allah yang akan balas semua dengan sebagaimana yang telah Allah bagi tahu kepada kita. Jadi Allah balas kita tu, nak kata keadilan Allah, apa yang Allah balas kepada kita di akhirat nanti, sama ada syurga atau neraka, nikmat atau azab, dia bukan bentuk kezaliman sebab Allah dah bagi tahu kat kita semuanya dah dibagi tahu. Jadi kalau kita nak tanya amal ni apa pahala dia, amal ni apa pahala dia, amal ni apa ganjaran dia, perbuatan ni apa azab dia, semua Allah dah bagi tahu. Tinggal lagi kita tahu ataupun tak tahu. Itu saja. Jadi Allah akan balas sebagaimana yang dia dah pun bagi tahu kepada kita, dan ada yang Allah bagi tahu secara khusus, contoh sedekah. Tapi ada yang Allah bagi tahu kaedah umum. Kaedah umum yang mana nak bagi tahu itulah dia nilai pahala. Ada yang pahala yang Allah bagi tahu bighairi hisab. Allah bagi tahu ni kalau kamu buat yang ni, pahala dia tanpa batasan. Itu yang kita tak boleh nak kira tanpa batasan tu banyak mana. Jadi Allah akan tepati janji dia. Baik, dan kemudian Allah tutup ayat 80 tu dengan mengatakan, adakah kamu nak mengatakan tentang Allah apa yang tidak kamu ketahui? Maksudnya kamu ni nak reka-reka kan? Pandai-pandai kata kamu akan diazab sekejap kan? Pandai-pandai kata neraka tak akan sentuh kamu lama-lama kan? Jangan bercakap tentang sesuatu yang kamu tak tahu kan? Baik, ada hadis lain yang menyebut tentang yang mentafsirkan juga ayat ni. Kita tengok hadis ni daripada Abu Hurairah, bahawa Nabi SAW bersabda, Sa'alal Yahud ba'da fathi Khaybar fi jumlati ma sa'alahum man ahli nar faqalu nakunu fiha yasiran thumma takhallafuna fiha faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhsa'u wallahi la nukhallifukum fiha abada. Setelah penaklukan Khaybar, orang-orang Yahudi mengajukan sejumlah pertanyaan yang salah satunya adalah siapakah penghuni neraka? Khaybar ni perang Khaybar. Mereka mengatakan, kami di neraka hanya sebentar saja, kemudian kalian akan menggantikan kami di sana. Maka Rasulullah SAW bersabda, nyahlah kalian, demi Allah kami takkan pernah menggantikanmu di neraka. Jadi ada hadis yang menjelaskan, setelah daripada perang Khaybar ni maknanya perang di antara orang Islam dengan kafir, dan golongan kafir ni termasuk Yahudi. Golongan kafir dia ada kelompok dia lah, komplot dia, dan salah satunya adalah Yahudi. Dan lepas daripada selesai perang Khaybar, dia tanya kepada Rasulullah SAW. Dia tanya apa? Siapa dia penghuni neraka? Nabi kata, dia orang tanya siapa penghuni neraka? Lepas tu dia kata, kami ni masuk neraka sekejap je. Orang Yahudi kata, kami masuk neraka sekejap je. Lepas tu kamu semua yang akan masuk neraka. Orang Yahudi kata kepada Nabi, kepada Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi jawab, pergi kamu daripada sini, demi Allah, wallahi, dan kami takkan pernah menggantikanmu dalam neraka. Maksudnya neraka ni memang tempat orang yang ingkar kepada Allah. Orang beriman takkan sekali-kali disentuh oleh api neraka, yang melainkan
hanya untuk membersihkan dia daripada dosa. Jadi dia konsep dia beza sebenarnya. Untuk orang kafir, neraka itu mengazab mereka kan atas kederhakaan mereka kepada Allah seumur hidupnya. Tapi untuk orang Islam, neraka tu orang Islam pun akan masuk neraka berdasarkan kepada amalan kita kan. Kalau ada banyak dosa maksiat, lamalah sikit kan. Tapi apa yang dibuat kat neraka tu? Azab-azab yang kita terima dalam neraka adalah untuk membersihkan segala dosa kita. Jadi selesai semua azab yang hukuman lah istilahnya kan, hukuman yang sesuai dengan kesalahan kita masa kat dunia. Selesai yang tu semua, kita akan bersih daripada semua kesalahan kita dan kita boleh masuk syurga. Itu yang Nabi SAW katakan, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang mati dalam keadaan mengucapkan kalimah syahadah, maka dia akan masuk ke dalam syurga. Baik. Kemudian kita tengok ayat yang ke-81. Bala, bukan demikian. Man kasaba sayyi'atan, barang siapa yang berbuat dosa, wa ahatat bihi khati'atuhu, dan kemudian ia diliputi oleh dosa-dosanya, fa ulaika ashabun nar, maka mereka adalah penduduk neraka dan mereka adalah penghuni neraka, hum fiha khalidun, mereka itu akan kekal di dalamnya. Baik, ayat yang ke-81 makna keseluruhannya ialah dan ingat bukan demikian bukan demikian yang benar, bukan begitulah maksudnya. Barang siapa berbuat dosa, dan ia telah diliputi oleh dosanya, mereka itulah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Baik, jadi dalam ayat ni menyebut tentang melakukan perbuatan perbuatan seperti perbuatan keburukan. Perbuatan keburukan ni maksudnya adalah kekafiran. Jadi maknanya siapa yang melakukan kekafiran, sehinggalah kekafiran itu meliputi dirinya. Jadi tafsiran kepada ayat tadi tentang sayyi'ah, perkataan sayyi'ah. Sayyi'ah ni maknanya tak elok, jahat ataupun keburukan. Itu bukan merujuk kepada keburukan biasa kita sebagai orang Islam ni, kita kadang buat maksiat tak. Maksud keburukan kat sini ialah kekafiran. Kafir. Baik, barang siapa yang kafir dalam hidupnya dan kemudian kekafiran itu meliputi diri dia. Maksudnya macam kita boleh bayangkan kita ni diselubungi. Diselubungi selimut, kita pakai selimut tutup semua tu. Selimut tu adalah selimut kekafiran. Maksudnya dia tu tenggelam dalam kekafiran dia semasa hidup dia, maka mereka ini akan kekal dalam neraka. Ini konsep dia. Orang kafir dia akan kekal dalam neraka. Kalau sampai dia mati memang dia tidak mengucap kalimah syahadah. Ini kita dah pernah bincang keadilan Allah, kenapa ia berlaku. Okay, hari ni kita tak perlulah panjangkan lagi. Baik, dan kemudian ayat yang ke-82. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, wa amilus solihat, dan orang-orang yang beramal soleh, ulaika ashabul jannah, mereka itulah penghuni syurga, hum fiha khalidun, mereka itu akan kekal di dalamnya. Baik, makna keseluruhan, dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka itulah para penghuni syurga, sedang mereka kekal di dalamnya. Baik, jadi ayat ni kita panggil targhib wa tarhib, ayat yang ke-81 dan 82. Sebab apa? Sebab ayat 81 menjelaskan tentang ahli neraka, ayat 82 menjelaskan tentang ahli syurga. Jadi dia ada macam positif, negatif. Mula-mula kita risau, ya Allah, ahli neraka ni macam ni kan, boleh kekal dalam neraka. Tapi kemudian Allah jelaskan, Allah bagi kabar gembira menyebabkan kita boleh senang hati bahawa orang yang beriman dan beramal soleh, mereka inilah yang akan kekal dalam syurga selama-lamanya. Maksudnya kalau kita masuk neraka pun tak akan kekal dalam tu. Mudah-mudahan Allah jaga kita semua dengan kalimah syahadah sehingga ke akhir hayat kita. Sebab itulah jaminan bahawa setelah kita dibersihkan daripada dosa-dosa kita dengan azab dalam neraka, maka Allah akan keluarkan kita daripada neraka dan masukkan kita ke dalam syurga Allah SWT. Mungkin kita membayangkan itulah layaknya kita dengan segala dosa-dosa yang kita ada dalam kehidupan kita.
Tetapi walau macam mana pun tetap dalam hati kecil kita, kita mohon mudah-mudahan api neraka tidak menyentuh kulit kita sama sekali. Dan itu dah tentu dengan rahmat Allah. Walaupun kita mungkin tak layak, betapa banyak dosa kita. Tapi itu kan kerja Allah. Yang penting kita minta rahmat Allah, kita selalu mohon ampun kepada Allah, kita minta supaya Allah bersihkan kita daripada segala dosa. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan ketika saat dan detiknya kita bersih daripada dosa-dosa kita sebagai manusia. Baik, jadi ayat ni nak kata tentang penghuni syurga yang akan kekal dalam syurga. Nabi SAW bersabda, iyyakum wa muhaqqiratidz dzunub. Jauhkan, waspadalah kalian daripada dosa-dosa kecil. Ni Nabi pesan, fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajul hatta yahlikna. Hati-hatilah kamu, waspadalah kalian daripada dosa-dosa kecil, kerana dosa-dosa kecil itu akan bertimbun dan bertumpuk-tumpuk pada seseorang sehingga ia boleh membinasakannya. Jadi Nabi pesan dosa-dosa kecil pun jangan abaikan, jangan duk kata alah dosa kecil je nanti minta ampun lah, dah, jangan. Dosa-dosa kecil ini akan kita katakan akan boleh bertumpuk-tumpuk. Jadi maknanya dosa kecil kalau berterusan memang dia akan akhirnya menjadi besar dan boleh jadi pada akhir hayat kita dia kemudiannya menyaluti diri kita, dia kemudiannya meliputi diri kita sehingga akhirnya kita susah nak ucap kalimah syahadah. Sebab dalam hidup kita jarang sebut kalimah syahadah. Solat tidak, masa bila kita nak syahadah? Na'udzubillah. Itu maknanya keadaan di mana Allah memberikan jaminan kepada orang beriman dan amal soleh. Di sini kita mungkin akan jumpa banyak lagi ayat lain dan ini antaranya Allah gabungkan alladzina amanu walladzina amanu wa amilus solihat. Iman, amal soleh dia mesti ada seiring. Tak boleh mengaku beriman tapi tak ada amal. Solatnya tidak, puasa tidak, zakat tak bayar kan. Apalagi haji tak ada niat langsung nak pergi kan. Kalimah syahadah sebut sekali je masa pertama dulu, lepas tu dah tak pernah sebut dah. Yang dia masa kecil-kecil zaman sekolah je, lepas tu dah tak pernah syahadah. Maknanya dalam keadaan ni amal soleh tidak seiring dengan yang kita mengaku sebagai beriman. Ini tak termasuk. Dia mesti duduk sekali. Iman, amal soleh. Iman, amal soleh. Baik, saya ingat sampai situ hari ni. Kalau ada apa-apa soalan, silakan. Baik, kalau tak ada, insyaAllah kita berhenti sekadar tu. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua. Mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan hamba-Nya yang bertakwa, hamba-Nya yang sentiasa berusaha ke arah mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Ada soalan? Kufatin, silakan. Kufatin ni guna profil gambar saya, boleh bagi reason kenapa? Okay, silakan kalau ada soalan, boleh type cepat sikit. Sebab kita dah nak tutup, ingat tak ada. Baik, macam mana nak hilangkan sifat was-was dalam diri? Baik, was-was ni daripada syaitan. Kalau was-was memang daripada syaitan, terutama dalam masalah ibadah. Jadi ada orang bila was-was dia wuduk sampai setengah jam misalnya dalam bilik air. Dan kemudian kalau dia nak wuduk, dia akan cuci satu bilik air. Ini ada kan kadang sampai 1 jam wuduk. Ataupun solat tak sudah-sudah, dia angkat takbir sampai 10 kali. Kan? Ini was-was. Was-was ada tahap lah. Ada yang sangat dahsyat, ada yang ringan-ringan je. Misalnya dia rasa macam pakaian dia sentiasa tak suci. Ini banyak orang dapat. Kan? Orang selalu rasa macam tu. Bila pergi jalan mana-mana, kita ajak solat, dia kata pakaian macam tak sedap lah, macam tak bersih lah, nak kena balik mandi, tukar baju dulu baru boleh solat. Akhirnya dia qada solat. Kan? Jadi itu semua rasa was-was. Okey, tengah rekod untuk terima kasih atas penjelasan Kufatin. Baik. Jadi maknanya macam mana nak hilangkan was-was ni? Konsepnya Nabi SAW ajar dengan bacaan surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Then 3 kali setiap kali lepas solat. Ini kalau memang kita berpenyakit lah, penyakit was-was ni. Was-was ni maknanya kita tu ragu-ragu tanpa sebab gitu. Tadi misal katalah kita pergi jalan, lepas tu kita kata rasa macam pakaian tak suci, nak solat tak boleh, kena balik nanti baru kita tukar baju solat semua. Dan kita tanya, kenapa rasa pakaian tak suci?
Kita kata, yelah sebab jalan rata-rata. Siapa kata jalan rata-rata pakaian jadi tak suci? Kalau kita berjalan daripada Malaysia sampai ke Afrika pun, kan, selagi kita tak nampak jelas terkena najis apa-apa daripada pakaian kita, maka dia tetap suci. Kena ingat, segala open land ni maknanya tanah terbuka, itu semua suci. Selagi tak nampak betul-betul ain ketulan najis tu. Kan? Jadi kenapa pula kalau kita berjalan jauh-jauh lepas tu kita rasa tak suci? Tak ada sebab. Baik katalah orang perempuan ni ada banyak cecair-cecair kan. Kena ada ilmu pula. Tak semua cecair kita tak suci. Cecair yang keluar daripada faraj tu tak semuanya tak suci. Kan? Ada cecair yang suci. Contohnya air mani. Air mani memang kotor tapi dia suci. Kan? Jadi kalau dia keluar memang kena mandi wajib, tetapi air mani tu sendiri tak najis. Kan? Dia ada beberapa kita kata situasi yang mana kita was-was tanpa sebab. Jadi maknanya sekarang ni cuba amalkan 3 kali baca 3 kali surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas setiap kali lepas solat untuk hilangkan penyakit was-was ni. Dan cara keduanya memang kena tambahkan ilmu, sebab tadi saya ceritakan macam mana kita boleh anggap pakaian kita tak suci bila kita jalan rata-rata. Kita rasa pakaian kita tak suci. Kan kenapa boleh rasa macam tu? Sebab tak ada ilmu. Dan contoh ada orang dia ini ada contoh dalam kitab yang nak ketawa pun dalam kitab kentut misalnya kan, kentut yang terlalu kuat bau dia sampai melekat dekat kain. Sampai dah selesai kentut pun kita cium kain tu bau kentut. Baik, boleh buat solat tak? Najis tak? Kan kita tak tahu status dia menyebabkan kita was-was. Statusnya suci. Selagi warna kain tu tak berubah. Kalau berubah tiba-tiba jadi ada setompok kuning, tu maknanya dah bukan kentut dah tu, dah lebih daripada tu. Barulah ada nampak ada kesan najis. Kalau tidak, dia sebenarnya tak najis. Jadi kedangkalan ilmu membuatkan kita akhirnya jadi was-was tak tentu pasal. Jadi kena tambahkan ilmu lagi. Dan yang ketiga, doalah secara umum minta pada Allah supaya Allah selalu jaga kita daripada segala bisikan-bisikan syaitan yang tidak sewajarnya. Dan kadang-kadang juga yang keempatnya, cara hidup kita yang selalu dekat dengan syaitan, selalu membuatkan syaitan begitu selesa untuk berada dalam salur darah kita, yang membuatkan syaitan begitu aman dan tenang untuk selalu membisikkan kepada kita bisikan-bisikan was-was. Itu kadang-kadang cara hidup kita tu yang kita kena perbaiki. Cara hidup kita maksudnya hidup kita tiap-tiap hari tu kita bagi syaitan duduk dekat dengan kita. Misalnya kita tak pernah kawal rasa marah kita. Bila rasa nak marah, kita marah. Itu maknanya kita follow setan. Kita tak pernah cuba kawal. Sabar tu langsung tak ada dalam fikiran kita. Bahkan kita rasa kita dah sabar. Dengan marah-marah tu kita kata kita dah sabar. Sebab kita dah tahan 1 jam. Lepas tu meletup juga. Itu bukan sabar. Baik, kemudian apa lagi? Cara hidup kita membazir. Kita dah biasa tiap-tiap hari membazir. Maka kita biasa follow bisikan syaitan. Dia jadi selesa nak bisik kepada kita. Kemudian kita tak pernah kawal nafsu kita. Nafsu apa ni? Nafsu makan, nafsu tidur. Kita ikut je. Rasa nak makan, rasa nak tidur. Tanpa kawalan, tanpa kita tahan keinginan-keinginan tu. Akhirnya syaitan biasa dengan kita. Syaitan jadi selalu tengok, aku bisik apa pun semua dia ikut. Syaitan kata. Dan bila macam tu akhirnya dia pun selesa lah untuk bisik pada kita. Tadi ada 4 tadi 4 tips dia. Yang pertama, baca surah An-Nas setiap kali lepas solat. Yang keduanya, doa minta pada Allah supaya Allah selalu menjaga kita. Yang ketiganya, menjauhkan perbuatan-perbuatan yang disukai oleh syaitan. Kena ada lah lawan gitu, lawan nafsu gitu. Lawan, kalau kita dah tahu itu salah, maka kita kena lawan. Dan yang keempatnya, menambahkan ilmu pengetahuan. Tak ikut susunan tak apalah, yang penting ada 4 ni. Tambahkan ilmu pengetahuan kita. InsyaAllah mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua. Semoga barakah lah yang berusaha Kupatin merakam ni untuk manfaat kita semua. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah Al-Qasas. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sama-sama. Masih Ustazah. Sama-sama.